TV KPM. Wah, nampak ayam lah kat sini. Sedapnya nampak menyelerakan lah. Ya, Syafika, buat ha. apa tu? Oh, saya ni usasah tengah jalan-jalan nampak pula ayam ni usasah. Oh, tunggu dulu Syafika. Ah, ya. Yeah. Ha, kita kena pastikan makanan yang kita ambil ini mestilah makanan dari sumber yang halal dan juga baik. Oh. Jadi sebelum kita ambil makanan, contohnya ayam, pastikan ha, ayam ini disembelih mengikut syariat Islam. Oh, macam tu rupanya. Ya, yeah, betul. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah atas. Ha, apa khabar semuanya? Saya doakan semuanya dalam keadaan yang bahagia dan sejahtera selalu insyaAllah. Hari ini menariknya ...kita nak membincangkan tentang topik pemakanan yang halal dan baik. Tetapi bersama dengan kita, guru kita. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Syafiqah, oh, sihat? Sihat, Alhamdulillah, Ustazah. Jadi, Ustazah Wan Syakirah Wan Ahmad Rahiman... ...daripada Kisas Kelang Selangor. Ustazah, cantik namanya. Ya. Kita nak tahu ni penjelasan daripada Ustazah... ...mengenai dengan pemakanan yang halal dan baik. Jadi, Ustazah, mungkin hari ini... Saya nampak tu ustazah. Hmm, menariknya tu ya Allah. Sedapnya kan. Semua macam-macamlah makanan kat situ berwarna-warni. Jadi boleh ke? Ah saya ni kalau dapat ini depan mata, hmm. ah daripada pagi sampai ke lah makannya ha. makanan ni. Jadi ha. boleh ke ustazah? Okey, sebenarnya makanan ringan macam contohnya apa yang kita lihat depan mata ni memang ramai yang suka. Ah, tapi adakah ia cukup sumber-sumbernya contohnya protein, karbohidrat, lemak, vitamin aa, adakah ianya cukup untuk badan kita? Aa, tak cukup sebenarnya. Jadi dalam aa, dalam Islam kita perlu untuk aa, mengamalkan pemakanan yang baik. Perlu ada sayur-sayuran, buah-buahan okay, dan juga sumber-sumber tenaga yang lain. Baik, itu dia berkenaan dengan pemakanan yang halal dan baik. Jadi sebentar tadi ustazah kita ada tengok uh, ada ayam ni ustazah ha, depan iya. mata kita dan iya. kita dapat tahu dekat situ oh ustazah terangkan sebentar tadi bahawa dapatlah bezakan antara makanan yang halal dan haram. Yeah, uh, jadi betul. mungkinlah ada penjelasan lebih lanjut berkenaan ini ustazah. Dipersilakan. Ya, yeah. uh, jadi dalam Islam kita perlu memilih pemakanan yang halal dan juga yang baik. Jadi kena bezakan di antara kedua duanya lah halal dan juga haram. Ah, baik. Jadi Ustazah, untuk pendidikan syariah Islamiah, apa yang bakal kita belajar hari ini Ustazah? Okey. Apa yang kita bakal belajar pada hari ini adalah Okey, tajuk yang apa Syafiqah dah sebutkan tadi. Okey, ini adalah hasil pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama adalah menyatakan tuntutan hukum daripada Suratul Baqarah ayat 172 dan 173. Uh -huh. Kemudian yang kedua adalah menjelaskan kaedah istimbat hukum iaitu daripada lafaz kulu min tayyibat. Kemudian yang ketiga ialah menghuraikan kriteria pemakanan yang halal dan juga yang haram. Kemudian yang keempat ialah menilai kepentingan menjaga pemakanan yang menepati tuntutan ayat dalam pembentukan syahsiah kita. Dan yang terakhir ialah mencadangkan tindakan apa yang kita boleh lakukan dalam kehidupan kita. Bye. Itu yang kita akan pelajari lah pada hari ini. Uh, oh, tak sabar saya nak belajar daripada Ustazah ni mengenai dengan makanan yang halal dan baik. Dan saya tengok tadi, Uh, tuntutan hukum daripada ayat 172 173 maksudnya dalam al-Quran sendiri ada ayat yang menekankan untuk kita makan makanan yang halal betul ya, tak ustazah betul tu syafiqa uh -huh. Jadi ustazah apa seterusnya yang kita akan buat ustazah okey kita tengok dulu hasil uh, pembelajaran kita okey yang pertama tadi adalah menyatakan tuntutan hukum daripada ayat 172 dan 173 jadi kita akan uh, baca surah itu wow benar ah. ya <laughs> okay. Boleh tak Syafiqah bacakan ayat ni 172 dan 173 ni? Insya-Allah boleh Ustazah. Kita cuba Ustazah. Kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, insya-Allah saya nak mulakan bacaan surah Al-Baqarah ayat 172 hingga 173. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله ان كنتم اياه تعبدون انما حرم عليكم الميته والدم ولحم الحنزير وما اهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم ما شاء الله صدق الله العظيم الله ربي Okey, so ustazah bacakan dia ya. punya maksud pula ya. Okey. Untuk ayat 172, wahai orang yang beriman, makanlah daripada makanan yang baik, iaitu makanan yang halal yang telah kami kurniakan kepada kamu dan bersyukurlah kepada Allah jika benar kamu hanya menyembahnya. Kemudian ayat 173 sesungguhnya Allah hanya mengharamkan kepada kamu memakan bangkai, oke okay, darah, daging khinzir dan juga binatang-binatang yang disembelih bukan kerana Allah. Okay, maka sesiapa yang terpaksa memakan dalam keadaan yang darurat sedang ia tidak menginginkannya dan tidak pula melampaui batas maka tidaklah ia berdosa sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani jadi kita akan pelajari inilah yang utamanya Okay. Baik, itu dia utama. Aa, saya lihat daripada ayat sebenarnya tadi pun penjelasannya ya Allah kan kita nampak ada apa makanan yang halal dan apa makanan yang tidak boleh dimakan oleh umat muslimin. Jadi saya yakin banyak lagi nak belajar ni. Aa, tapi sebelum tu kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini. TV KPM Kembali lagi bersama dengan kami dalam slot menengah atas Hari ini kita nak bincangkan tentang topik mata pelajaran pendidikan syariah Islam Yang berkenaan dengan pemakanan yang halal dan baik Jadi bersangkut paut tadi kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 172 dan 173 Ada penjelasannya Tapi Ustazah, untuk segmen kali ini kita nak tahu istimbat hukum dan kriteria pemakanan. Dipersilakan Ustazah. Okey, baiklah. Sebelum kita pergi kepada istimbat hukum, kita tengok dulu tuntutan ayat daripada Surah Al-Baqarah ayat 172 dan 173. Jadi di sini, okey, di sini adalah uh, ayat 172. Okey, uh, apa yang Allah tuntut daripada kita sebagai manusia dalam surah al-baqarah ayat 172 iaitu kita memerlukan kepada makanan untuk meneruskan kehidupan. Mm -hmm. Jadi kita perlu ambil makanan untuk kita makan untuk mendapatkan sumber tenaga supaya kita boleh teruskan kehidupan. Dan pemakanan yang kita pilih mestilah mengandungi gizi yang seimbang. Ha, iaitu yang saya sebutkan tadi mesti ada vitamin, mesti ada karbohidrat, lemak dan sebagainya. Okey dan juga mesti pastikan makanan itu adalah makanan yang halal. Okey dalam ayat ini juga Allah menerangkan keharusan untuk memakan makanan yang haram. Ah ha, tapi ada dua syarat. Okey yang pertama syaratnya ialah dalam keadaan yang darurat. Andai katalah duduk dalam hutan, okey, tersesat ataupun di negara yang susah nak mencari makanan yang halal. Okey, kemudian kita terpaksa untuk makan makanan yang haram. Jadi dibolehkan, diharuskan. Dan syarat yang kedua ialah mestilah dalam kuantiti yang sedikit sahaja. Ah bukannya makan sehingga kenyang. Makan sekadar untuk meneruskan kehidupan kita. Ayuh. Jadi ini adalah penjelasan daripada Surah Al-Baqarah ayat 172. Manakala dalam 173 ayat 173 Allah telah memberitahu kita menjelaskan bahawa ada sesetengah makanan yang kita tidak boleh ambil. Contohnya, apa dia contohnya? tadi dalam dalam daring memang ada secara jelas Allah hmm. tulis ha, contohnya daging khinzir darah ataupun binatang-binatang yang disembelih bukan kerana Allah ha, jadi kita tak boleh ambil makanan-makanan ini ha, sebab apa kita tak boleh ambil makanan yang haram ya ha, sebab ia berkait rapat dengan, dengan kebersihan dan kesucian makanan jadi bila kita ambil makanan yang bersih Yang suci Dia akan memberi impak dan kesan Kepada tubuh badan kita Dan juga akal fikiran kita Jadi kita ambil makanan yang halal dan sihat Badan kita akan jadi kuat Oh ah, itu, macam itu dia Maksudnya ha. bersangkut paut lah Sebenarnya kalau kita makan yang sihat Kita makan yang baik Halalan tayyiban Akan akhirnya melahirkan insan yang bagus juga dan cemerlang ya, kepada akalnya Ustazah. Ya, betul. Ustazah, seterusnya Ustazah, apa lagi kita boleh kita tahu Ustazah? Okey, uh -huh. seterusnya kita nak tengok bagaimana ulama mengeluarkan hukum daripada ayat 172 dan 173 tadi. Bagaimana ulama kata, Allah kata, oh ini adalah wajib. Macam mana kita nak tahu? Ha, jadi dalam uh, ...istimbat hukum ada empat perkara yang kita perlu ingat. Jadi, jika didatangkan dengan soalan dalam bahagian subjektif... ...kebiasaannya dia akan datang dengan empat markah. Okay, jadi, empat markah ini adalah yang ini. Okay, lafaz. Nombor satu, lafaz. Yang kedua ialah huraian lafaz. Yang ketiga ialah kaedah usulul fiqh. Dan yang keempat ialah kesimpulan hukum. Jadi, kita kena ingat empat perkara ini dalam peperiksaan kebiasaannya di bahagian subjektif akan didatangkan dengan soalan-soalan kaedah istinbat hukum jadi macam mana kita nak tengok apa apa lafaznya mm -hmm. Aa, kita tengok yang seterusnya okey sebenarnya lafaz yang dikeluarkan yang diistinbatkan oleh para ulama adalah pada ayat 172 okey ah kat situ nampak kotak warna merah tu kan ah ustazah dah merahkan dekat situ Ber, uh, lafaznya ialah lafaz kulu okay. uh, Itu nombor satu Nombor dua ialah fi'lul am Yang menunjukkan ia adalah perintah Untuk kita makan makanan yang baik Yang ketiga ialah Setiap perintah daripada syarah adalah wajib uh, Dan yang keempat kesimpulan Kesimpulannya ialah Oleh itu kita wajib untuk memilih makanan yang halal dan juga berkhasiat dalam kehidupan kita. Ha, jadi kena ingat empat-empat perkara ini. Kalau kita nak dapat empat per empat dalam peperiksaan ha, dalam soalan ini. Eh. Maknanya uh, ayat empat tu kita boleh dapat daripada ayat ini sendiri. Sasa. Eh? Ya, betul. Hmm, ah, baik, baik, Okay. Okey, ini adalah uh, istimbat hukum. Okey, kemudian kita tengok pula kepada kriteria pemakanan. Ha, tengok gambar pun kita dah tahu dah kan Ada tomato, ada salad kan mm. ha, Kita tahu pemakanan yang begini adalah Pemakanan yang sangat bagus dan juga berkhasiat mm. Okey dekat sini Okey Ustazah dah uh, klasifikasi kan Di sebelah uh, yang colour biru tu adalah yang halal Kemudian yang merah tu adalah yang haram. Jadi so kita kena berhati-hati dengan warna merah ini supaya kita tak ambil makanan yang haram. Okey, jika didatangkan dengan soalan perbezaan, okey sebaik-baiknya murid-murid tulislah di dalam kotak supaya uh, ia tidak berlaku kecuaian. Uh, sebaik-baiknya buat di dalam kotak. Okey, baiklah. Jadi kita tengok ha, uh, poin yang pertama Makanan yang halal adalah makanan yang tiada dalil mengharamkannya. Contohnya binatang landak, hmm. rusa. Tak ada Allah sebut di dalam Al-Quran. Jadi kita boleh makan. Oh. Ah, tapi kalau Allah sebut makanan yang haram, contohnya um, uh, binatang yang tidak disembelih hmm. dengan uh, menyebut nama Allah. Hmm. Jadi kita tak boleh nak ambil. Ah ha, contohnya yang lain khinzir. Ah ha, jadi kita tak boleh ambil makanan ini. Okey itu poin yang pertama. Okey poin yang kedua ialah makanan yang tidak beracun. Makanan yang halal adalah makanan yang tidak beracun. Banyak sangat. Contohnya apa Syafika? Contoh kita hmm. pakai apple susah. Ha apple kan bagus kan. Uh -huh. Ha jadi makanan ini tidak beracun. Jadi kita boleh makan apple setiap hari. Ha hmm. kan. Okey tapi kalau makanan yang haram pula ialah makanan yang beracun. Ha contohnya ikan buntal. Oh. Ha ikan buntal adalah ikan yang beracun. Jadi kita tak boleh ambil ikan buntal. A ada tak contoh lain selain ikan buntal? Ha contohnya contoh macam cendawan. Ah, ada cendawan tak? boleh ke? Ah, cendawan boleh ke tidak? Ha -ha. Okey, sebenarnya cendawan ini ada beberapa kategori. Oh. Ah, ada kategori yang halal dimakan. Tetapi ada sesetengah cendawan ia adalah haram. Sebab apa? Sebab ia beracun. Aha. Ah, jadi kita tak boleh ambil cendawan yang beracun sebab ia adalah haram dan dia akan memudaratkan diri kita juga sebenarnya. Ustazah nak tanya sikit Ustazah. Untuk okay. halal tu kita lihat kat situ ada daging rusa ada landak sebab tak disebutkan haram dalam Al-Quran. Tapi kalau daging rusa itu dah bangkai ha, dah mati betul. macam tu macam mana Ustazah? Oh, bagus soalan Syafiqah ni. Jadi bila kita nak makan sesuatu makanan walaupun rusa dan landak ini tidak disebut dalam Al-Quran sebagai binatang yang haram tapi kita kena tengok juga adakah ia disembelih mengikut syariat Islam. Uh -huh. Jika ia tidak disembelih mengikut syariat Islam maka tak boleh kita haram untuk makan makanan tersebut. Ha, bagus ini murid yang sangat-sangat <laughs> advance. Ah ha, kan? Sangat. Okay. Okey, okay. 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 bagus. Seterusnya adalah a uh, poin yang ketiga, okey, makanan yang halal ialah makanan yang suci dan bersih uh, menurut syariat Islam. Contohnya hati dan juga limpa. Maka kita boleh ambil hati dan limpa. Ah uh, tapi kalau makanan yang haram adalah makanan yang kotor. Ha, contohnya najis. Okey darah okey. Ha, jadi kita haram untuk makan makanan ini. Dan yang terakhir Syafiqah tanya tadi. Bagus oh. Syafiqah. Ha, binatang yang halal dimakan ialah binatang yang disembelih mengikut syariat Allah. Macam mana mengikut syariat Allah ni? Uh -huh. ha, bila kita nak sembelih ha, kita mestilah menyebut nama Allah dan juga mestilah putus dua urat. Oh. Ha, urat apa? urat Aha. halkum dan juga urat meri. Okey, ha, mesti dua-dua urat tu. Tapi kalau satu sahaja urat terputus boleh ke? Ha, boleh ke saya. Hmm, tak boleh lah Shafika. Oh. Dia mesti dua-dua juga. Aha. Ha, so kalau kita tengok kategori yang merah itu, haiwan yang menjadi bangkai. Contohnya, kita nampak ayam tengah jalan dah hmm. mati sebab dilanggar oleh kereta. Hmm sayang kan kalau kita tak ambil makan kan <laughs> uh, tapi uh, tapi ia tidak disembelih mengikut syariat Islam maka kita tidak boleh uh, makan bangkai uh, jadi ini adalah kategori uh, pemakanan yang halal dan juga baik okey okay. Itu dia penjelasan daripada Ustazah mengenai dengan kategori makanan yang halal dan juga baik. Masih lepas ni kita boleh tahu dah. Kalaulah ayam tersebut tidak disembeli dengan nama Allah, ah tak bolehlah makan. Ya, Kalau tiba-tiba ayam tadi kan jumpa tengah-tengah jalan tu bangkai, rugi tak ambil <laughs> tu kan. Tapi kadang-kadang dikatakan bangkai. Tak bolehlah makan je tu. Ya, betul. Lepas ha. tu, Ustazah? Uh -huh. Okey, Syafika. Kan Ustazah dah jelaskan dengan panjang lebar. Boleh tak Ustazah nak tanya satu soalan? Satu oh. je. Satu je, Ustazah? Ah, satu okay, je. Okey, menarik-menarik. Okay, saya, saya cuba ready. Okey, Ustazah. Okey. Uh -huh. Tadi kan Ustazah ada uh, jelaskan. Okey. Bagaimana ulama' istimbatkan hukum. Jadi, Ustazah nak tanya. Syafika ingat tak? Bagaimanakah... Ulama mengistimbatkan hukum dalam kewajipan memakan makanan yang halal dan juga baik. Emm um, okey uh, daripada ayat surah Al-Baqarah okay. ayat 172 yang mana Allah tekankan tentang ya ayyuhallazina amanu kulu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Maksudnya kat situ ada perkataan kulu. Yes. Kulu tu maksudnya Allah kata ah, makan. Makan apa? Ha, tu ada penjelasan seterusnya min tayyiba yang menunjukkan kulu itu adalah lafaz al-amru. Ha, maksudnya perintah yang Allah suruh makan hmm. Yang Allah suruh makan daripada makanan yang baik ha, Sebab hmm. kulu min tayyibat Tayyibat hmm. itu maksudnya baik Dan uh, bila mana Allah dah kata dalam Al-Quran uh, Kena kulu perintah Maksudnya benda adalah wajib hmm. ha, Tak bolehlah pula kita nak makan perkara yang haram pula kan Ustaz kan ha, uh, Dan akhirnya uh, itulah datangnya hukum ke atas kita wajib untuk pilih makanan yang baik. Okey. Mm -hmm. Masya-Allah. bagusnya Ustazah. <laughs> kalau macam ni jawapannya kita boleh bagi 4/4. 4/4 oh, dapat A+. <laughs> Alhamdulillah amin ya <Rabbal> alamin. <laughs> ha okey. jadinya aa, macam yang ustazah sebutkan tadi, mm -hmm. kalau kita nak jawab soalan isti, istimbat hukum yeah. mesti ada empat perkara tadi oh. macam Syafika sebut tadi. Aa, memang betul. Semua mm -hmm. sekali Syafika dah aa, me, aa, sebutkan Okey yang pertama tadi lafaz ifas uh, Syafiqah sebut kulu ya Aa, betul. betul. Okey kemudian yang kedua ialah huraian lafaz. Okey huraian lafaznya Syafiqah sebut fi'ul uh, am. yang menunjukkan ia adalah perintah. Yes Aa. betul juga. Okey okay, kemudian yang ketiga adalah kaedah usul fik. Ah Syafika cakap wajib. Ya betul. Oh, Okey dan okay. yang keempat ialah kesimpulan. Maka wajib untuk kita mengambil pemakanan yang halal dan juga baik. Okey tahniah Syafika. Oh terima kasih Ustaz. Ha. Tu dia kita dengar penjelasan daripada usazaz. Ting dapat jawab tu Ustaz kan? Alhamdulillah. Ah jadi banyak lagi kita nak belajar tapi sebelum tu kita nak berehat seketika kita kembali selepas ini. KPM bersama sekali lagi dengan kami dalam slot menengah atas untuk pendidikan syariah Islam yang tingkatan empat. Untuk hari ini tajuknya Pemakanan yang halal dan baik Jadi saya yakin Murid-murid semuanya ada makanan-makanan kegemaran masing-masing Tapi kita juga kena belajar Makanan kegemaran ini boleh ke makan? Makanan ini boleh ke makan? Aa, kita kena tahu juga tentang perkara tersebut Sebab apa? Sebab kita nak kena ikut perintah Allah SWT Jadi Ustazah aa, Kali ini Segmen kali ini Kepentingan menjaga pemakanan dalam pembentukan syahsia Dipersilakan Ustazah Okey sebelum Ustazah Uh, meneruskan okey dalam subtopik kita mm -hmm. okey ustazah nak tanyalah dulu dekat Syafiqah ni ah ya ustazah uh, apa apa makanan ke kegemaran Syafiqah saya Makanan kegemaran saya ini banyak, Ustazah. Ustazah, oh, okay. berapa? Bagi list. Saya bagi lima ke tiga ke? Oh, boleh. Okey, lima pun boleh. Lima pun boleh. Okey, saya bagi. Yang pertama sekali, take note ya, semua. Boleh belanja lepas ni. Okey, tak adalah gurau. Okey, yang pertama sekali, nasi ayam. Yang okay. kedua, saya suka tom yum ayam. Ah. Yang ketiga, saya suka makan sushi juga. Oh, yang okay. keempat, suka makan mi goreng. Yang kelima, ah, nasi lemak. Ah, oh, itu okay. dia makanan kegemaran saya. Ah, lima uh -huh. kegemaran, ya. Okey jadi bila ustazah dengar kan Syafiqah ha -ha. cakap uh, suka makan nasi ayam rupa-rupanya samalah kita, oh, kita sama. sama ustazah pun suka makan okay, nasi ayam. nanti saya belanja ustazah. Ya? <laughs> okey. Okey baiklah uh -huh. bila kita tengok uh, nasi ayam uh -huh. okey ada nasi ada ayam ada sayur-sayuran kan uh -huh. ada timun ada salad bila kita tengok dalam satu pinggan tu okey cukup eh uh, kandungannya dari segi protein dari segi vitamin dari segi Karbohidrat cukup, selengkapnya. Jika kita ambil nasi ayam satu pinggan, maka cukuplah untuk tubuh badan kita. Aha. Jadi siapa yang suka nasi ayam sangat beruntung bila makan sekali. Ha, terus cukup untuk tubuh badan kita. Oh minggu lepas ni kita boleh makan nasi ayam ya, langsung saja kan. Ya <laughs> betul. Sangat beruntung tu. Sebab saya nampaklah kan nasi ayam ni pun oh yalah ada sayur ada salad. Ah ha, tapi jangan pula kita order nasi ayam tak makan pula salad tu. Ah ha, ha, betul buang iya, tepi ha, ya. kita tak nak itu berlakulah. Ha, Okey so sekarang kita akan tengok kepentingan menjaga pemakanan dalam pembentukan syahsiah Bagaimana pemakanan yang kita ambil boleh membentuk akhlak kita. Oh. Ha, ah ha, ha, boleh ke? Ah boleh ke? Ah boleh ke? Ha tu yang kita nak bincangkan. Mm -hmm. Okey, sebenarnya boleh. Okey, ah oh. ha, kita tengok ada lima point di sini. Okey, kita tengok poin yang pertama di atas tu, pemakanan yang halal lagi menyihatkan akan menghasilkan sistem metabolisme ha, untuk badan kita. Ha, maksudnya bila kita ambil makanan ha, contohnya yang di atas meja depan ha, Syafiqah tu kan cukup ada buah oren, ada sayur-sayuran, ambil nasi pula. Kan? Ha -ha. Ha, jadi Betul. daripada pemakanan ini akan menghasilkan tenaga dalam badan kita. Ah ha, maka ia akan menghasilkan metabolisme dan juga antibodi. Mm -hmm. Ah ha, antibodi. So, penting metabolisme sebab apa susah? Saya sebab tahu juga kita nak meneruskan kehidupan kita. Contohnya oh. kita bekerja, kita nak belajar, memerlukan tenaga. Kalau kita makan makanan yang tidak sihat ataupun tak makan langsung. Uh -huh. Jadi macam mana kita nak bergerak um, aktif uh, oh. untuk bermain, untuk belajar, untuk bekerja. Uh -huh. uh, jadi sebab itulah kita perlu ambil makanan Uh, makanan Ip. mesti makanan yang halal dan juga baiklah. Ah uh, penting ya uh, murid-murid saya rasa penting sangat ustazah kata ni metabolisme sebab apa? Sebab kita kan belajar, murid-murid nak masuk exam lah, nak jawab peperiksaan, lah, nak jumpa dengan cikgu lah kan. Uh -huh. uh, penting untuk ambil makanan yang uh, mempunyai khasiat-khasiat uh, yang cukupnya untuk ada peningkatan metabolisme. Jadi ustazah silakan lagi. Ya yeah, uh -huh. dan juga antibodi. Antibodi badan uh -huh. yang yang uh, tinggi. Aa, untuk melawan penyakit-penyakit. kalau kita ambil makanan ringan keropok-keropok macam mana kita nak ada tenaga? Macam mana kita nak ada antibodi yang tinggi? Aa, jadi lemah sahaja kan? Aa, kita tak nak itu berlaku. Ya. Okey, mm -hmm. itu poin pertama. Okay, poin yang kedua ialah mematuhi larangan pemakanan yang diharamkan akan menjamin ah lahirnya akhlak yang baik. Sebab apa? Sebab kita mengikut aa, suruhan Allah. Okey, bila kita mengikut suruhan Allah, maka Allah akan bagi rahmat kepada hamba-nya. Ha, disebabkan itulah bila kita patuhi apa yang Allah kata. Okey, Allah kata jangan jangan sentuh makanan yang hal yang haram ini. Kita sebagai hamba ikut. Ha, maka Allah pun bagi rahmat kepada kita. ha, uh -huh. Masya Allah kan? Rahmat ini macam mana Ustazah? rahmat uh -huh. itu sangat-sangat luas. Ha, dari segi rezeki yang kita dapat. Okay? Ha, dari segi pembelajaran yang kita belajar pada hari-hari. itu adalah rahmat daripada Allah. Faham. Uh -huh. okay. Uh -huh. Kemudian kita tengok pula poin yang ketiga. Okay, memakan makanan yang haram dan syubha menyebabkan ha, menyebabkan apa? Amal ibadatnya tidak diterima. Ha, so hati-hati. Ha, -hati, bila kita jika kita ambil makanan yang haram ataupun syubhah. Syubhah itu ialah makanan yang kita tak tahu statusnya. Ha, kita tengok kita nak ambil makanan kemudian kita tengok eh halal ke haram ni ya? Ha, itulah yang kita panggil sebagai syubhah. Ha, kita tidak pasti status halal dia. Ha, jadi kita perlu elakkan. Ha, kita jangan ambil. So kita ambil makanan yang benar-benar halal sahaja. Mm -hmm. ha, jadi bila ambil makanan yang haram dan juga makanan yang syubhah, ia akan menyebabkan amal ibadat tidak diterima dan juga ha doa yang kita minta kepada Allah hari-hari tidak didengari. Mm, ha. itu dia murid-murid ah -murid, penting juga poin yang ustazah ni sebab apa sebab kita murid-murid kita nak berjaya dengan cemerlang dalam exam nak dapat A kan ah jadi kita minta kepada Allah ya Allah kami nak dapat A jangan tiba-tiba makan makanan yang syubah, makan makanan yang haram takut tak termakbul pula doa tersebut hmm. jadi adik-adik murid-murid semuanya kena fokus eh elakkan makanan yang haram dan juga syubhah ah ustazah teruskan okay, uh -huh. kita tengok pula poin yang keempat mengamalkan pengambilan gizi yang tidak seimbang akan menyebabkan timbulnya penyakit. Uh -huh. aa, kalau kita makan ni ni sahaja setiap hari okey makan ataupun aa, makan beku sahaja setiap hari okey daripada pagi sampai ke malam esok makan lagi makanan yang ringan kita tak akan dapat sumber-sumber tenaga yang baik. Ha, jadi timbulnya penyakit Antibodi tak kuat, lemah sahaja Jadi timbullah penyakit-penyakit ha, Sebab itulah Allah kata Kena ambil makanan yang halal Dan juga makanan yang baik Allah tak sebut ambil makanan yang halal sahaja Tak, hmm. Allah sebut makanan yang halal dan baik ha, Sebab itulah kita kena dengar apa yang Allah suruh kan ha, okay, Itu adalah poin yang keempat Dan hmm. yang terakhir Okey, hasil daripada sumber makanan yang halal dan suci, umat Islam akan mudah memperoleh hidayah daripada Allah. Bila kita ambil makanan yang halal, Allah akan bagi hidayah dekat kita. Sebab hmm. apa? Sebab dengar Allah suruh ni kita dengar apa yang yang Allah kata. Mm. Lepas tu Allah kata, okey, bagi hidayah dekat hamba-hambamu hmm. yang mengambil makanan yang halal dan juga baik. Bila Allah bagi hidayah, Masya Allah, kita akan mudah untuk menghafal ibadat-ibadat kita akan mudah untuk khusyuk okey dan diterima oleh Allah Subhanahuwataala. Ha jadi penting ya sebenarnya bila ustaz kata betul ke boleh ke kita ambil makanan yang halal dan baik adakah ia akan membentuk ...kita punya peribadi, syahsiah kita. Mm -hmm. ha, sebenarnya memang betul. Memang betul. Ha, ya. Ha, memang betul lah sebab kalau kita lihat banyak kepentingan... ...dekat sini pun berkaitan dengan apa? Dengan kehidupan kita, dengan diri kita sendiri. Kan Ustazah? Ya kan? betul. Jiwa akal kita daripada hasilnya kaitan dengan... ...makanan yang kita ambil. Ya betul. Jadi, Ustazah mungkin Ustazah tanya apa ke? Uh -huh. Okey Ustazah nak tanyalah... Uh -huh. um, kalau a uh, Shafika nak pergi ke a uh, keluar Maaf. makan kan nak pilih restoran kan? Iya. Shafika ada tak macam sebelum nak masuk restoran tu macam tak pernah pergi restoran ni? Baik. Okey, apa yang Shafika buat eh? Oh. Betul juga soalan tu kan. Okey, uh, bila saya pergi kedai restoran kan? Lagi-lagi macam dalam short blog tu kan. Ha, saya pergi tu, saya akan tengok dulu. Ada tak sijil halal? Oh, bagus. Oh. Okey, bagus. Sebab bagus. saya rasa macam sangat uh, memberi kesan dalam hidup saya. Kalau okay. kita main terjah je makan. Ha, tak nak macam tu. Bagi saya lah. Ha, hmm. Jadi, kalau pergi makan dekat tempat mana-mana pun, saya akan tengok ada sijil halal ke tak. Oh, Aha. bagus Syafika. Memang betul. Itulah yang kita perlu lakukan. Mm -hmm. okay, untuk mendapatkan. Uh, ...pemakanan yang halal dan juga baik. Selain daripada itu, kita tengok juga restoran tersebut. Oh. Adakah ia bersih? Oh. Uh, jika kita nampak terlampau kotor, hmm. banyak lalat dan sebagainya. Jadi kita perlu elakkan. Hmm. Uh, kita di Malaysia ni, alhamdulillah banyak sangat contoh-contoh uh, restoran... ...yang yang mendapat sijil jakim. Oh. Uh, jadi kita kalau boleh, uh, kita uh, utamakan restoran-restoran yang ada... Ha, halal mm -hmm. Okey Dan pastikan juga ia adalah bersih ha, Kena pastikan bersih Supaya tidak memudaratkan diri kita Oh maknanya kalau nak kait dengan Ayat Quran tadi Ustazah macam mana Ustazah ya? Dia kata halal kita tahu dah halal Tapi kenapa kena bersih pula Ustazah ha, ha. Itulah yang Ustazah sebut tadi mm -hmm. Bila kita nak makan Mesti halal dan juga baik Baik ni dia punya konteksnya agak besar. Okey, baik itu dari segi apa? Dari segi sumbernya. contoh makanan yang ringan tidak elok untuk kita ambil. Baik juga adalah dari sudut kebersihan. adakah ia bersih ataupun kotor? Penuh lalat kita tak boleh makan. Betulah. Kalau termakan lalat, termakan telur lalat, cirit-birit susah, kan? Oh, susah. dia akan menimbulkan penyakit-penyakit. Iya, -penyakit. betul lah ha. tu Ustazah. Betul kan kita kena tengok tempat tu bersih. Ah jadi Ustazah, ah mungkin kita nak teruskan pembentangan Ustazah. Okey, kita teruskan uh -huh. dalam subtopik yang seterusnya iaitu amalan pemakanan yang halal dan baik dalam kehidupan kita. Maksudnya, kalau kita dalam kehidupan kita, apa yang kita perlu buat sebelum kita makan? Ah ha, kita makan apa yang kita perlu buat dalam kehidupan kita. Okey, kita tengok. Okey, yang pertama mestilah mendapatkan nasihat daripada pakar. Kita kalau kat Malaysia ni, pakarnya ha, siapa? Ha, mestilah pakarnya adalah dari pihak JAKIM. Mm -hmm. Okey, jadi kalau kita tak tahu status halal sesuatu makanan, ha, kita boleh rujuk kepada website JAKIM atau kita boleh tanya persoalan kepada website sekarang ni dah mudah. Berbanding zaman dulu tak ada kan ha, Tapi sekarang ni sangat-sangat mudah Untuk kita dapatkan status makanan Sekarang ni kita dah ada apps okay? ha, Kita ada apps uh, Jakim uh, Kita type sahaja makanan apa Daripada mana apa semua Dan uh, nanti Jakim akan uh, Balas uh, pertanyaan kita uh, Jadi daripada sini Kita boleh tahu status halal Sesuatu makanan Dan kita mesti rujuk kepada pakar Okey, okay, itu yang pertama. Mm -hmm. Yang kedua adalah menyembelih binatang mengikut syariat yang betul serta menyebut nama Allah Bermaksud kalau kita nak makan, contohlah tadi kan, bagi contoh ayam, kan? Ha, kalau ayam tengah-tengah jalan dah jadi bangkai kita tak boleh ambil. Walaupun mm -hmm. kita eh, sayangnya ayam ni kan, ha, tak boleh ambil. Kita kena sembelih mengikut syariat Islam. Mm -hmm. Okey, yang ketiga kita tengok yang atas tu sentiasa menjauhkan diri daripada makanan yang syubha. Ha, macam Ustaz sebutkan tadi, yang syubha itu adalah kita tak pasti makanan itu halal ke haram. Ha, jadi kita elakkan terus, kita tinggalkan terus. Ha, sebab apa? Sebab ia akan memberi kesan yang uh, mudarat kepada diri kita. Kesan negatif. Ha, okay. Dan yang keempat, Pastikan kandungan makanan bersumberkan bahan yang suci dan bersih. Ha, macam yang uh, Syafiqah tanya tadi. Tu saya cakap murid ni bagus, <laughs> advance. Ha, belum usaha tak ajar lagi dia dah tanya. Ha, Ustazah sukakan murid-murid yang sangat-sangat aktif eh. Hmm, ha, okay. Maknanya murid-murid kat rumah kena aktif lagi ya, betul. ni. Ya, ha, banyak tanya dekat Ustazah. Banyak ilmunya masya-Allah. Okay. Uh -huh. Seterusnya yang terakhir ialah memastikan makanan yang dibeli hendaklah mempunyai logo halal yang diiktiraf. Sebenarnya selain daripada logo halal jakim, terdapat banyak lagi logo-logo yang lain. Ha, sebenarnya ha, yang diiktiraf juga oleh JAKIM bukan sekadar di Malaysia sahaja tetapi banyak negara. Ha, Contohnya daripada Island, okay, daripada Australia, okay. Ha, jadi kamu boleh rujuk kepada a, website JAKIM a, untuk a, mengetahui logo-logo halal yang lain. Nah, hmm. ha, okay. A, so i, ini adalah a, amalan a, pemakanan yang halal dan baik dalam kehidupan. Jadi kita kena amalkan ini. Hmm. Amalkan banyak bertanya jakim Sembelih kita kena tahu cara penyembelihan yang betul Dan kita pun kena belajar ha, Macam mana nak sembelih ayam ha, Baik hmm. Ustazah mungkin ada soalan ke? Saya nak jadi murid Ustazah hari ha. ini Kita dah belajar, kita nak tahu soalan pula Jadi Ustazah silakan Okey, Ustazah hmm. nak tanya Tadi kan Ustazah dah jelaskan ya. Tentang kepentingan uh -huh. Mengambil pemakanan yang baik Bagaimanakah Okey uh -huh mengambil makanan yang baik dan juga halal ini boleh membentuk syahsiah kita. Oh, okey. Oh, susah atau senang okay, sebenarnya? Susah ke? sebab okay. kita kena fikir sikit kan. Okay. Jadi pemakanan tak yang halal ni kalau kita ambil bentuk syahsiah diri kita sebab kalau kita ikut perintah Allah Nanti Allah akan bagi rahmat dekat kita. Masya Allah akan bagi hidayah dekat kita. Ya, senanglah kita nak berdoa, senanglah kita nak belajar. Betul tak Ustazah? Masya-Allah, mm -hmm. betul. Apa yang yang uh, a jawab tadi mm -hmm. boleh dapat markah penuh. Tahniah Syafika. <laughs> nah, Bagus. Markah penuh lagi. Saya yakin murid-murid pun uh, dekat rumah kalau Ustazah tanya soalan jawab tau. Uh, cuba jawab. Okey. Ha ha. Jadilah dengan kepentingan sudah kita dah tahu dah. Kenapa kita dah tahu dah. Siapakah yang bakal kita tanya kalau contoh ha. kita keliru tentang makanan tersebut dan sebagainya. Ya, Ustazah, kalau contoh saya lah kan, kadang-kadang mm -hmm. nak pergi kedai uh, sushi dan lah sekarang Ustazah suka okay. makan sushi kan. Kadang-kadang okay. kita keliru Ustazah. Okay. Jadi mungkin Ustazah ada cara lah Ustazah untuk elakkan makanan-makanan yang syubahah ni Ustazah. Kita kadang-kadang ha. syubahah tu sedap tau, Uf, sedap ni makanan ni kan. Ha. Jadi macam mana nak elakkan Ustazah? Okey, uh -huh. bagus soalan tu. Uh -huh. Okey. Uh, Ustazah percaya ramai murid-murid kat luar sana suka juga makan sushi. Ha uh, yang apa? Ada nasi, ada ikan, okey. Ha uh, boleh ke namakan sushi? Ha uh, sebenarnya kita sebelum kita makan kita pastikan uh, adakah sushi ini halal? Adakah penyediaannya bersih? Ha oh. uh, jika Um, penyediaannya bersih, okay tidak mengandungi alkohol, mm -mm. okay jika uh, menggunakan binatang contohnya ayam mm -mm. mestilah disembelih mengikut syariat Islam maka dibenarkan. Baik ha. itu dia. Ah ha, kita dah boleh tahu dah apa teknik-teknik ataupun tips untuk kalau kita pergi kedai, pergi kedai makan kita tengok dulu sijil halalnya dan juga cara-cara penyediaannya. Ha, ya, jadi betul. banyak lagi kita nak belajar dalam slot pendidikan syariah islamiah pada hari ini tapi sebelum tu kita berehat seketika kita kembali selepas ini KPM. Kembali lagi dalam slot uh, menengah atas dalam Didik TV KPM. Hari ini kita nak bincangkan tentang makanan yang halal dan baik dalam pendidikan syariah Islamiah untuk pelajar-pelajar atau murid-murid tingkatan empat. Ha, jadi Ustazah, kali ni saya dengar lah kan segmen kali ini kita nak uji minda. Kita dah banyak belajar tadi, kita dah uh, tahu tentang ilmu-ilmu pemakanan -ilmu yang halal dan baik. Tapi kali ini, segmen kali ini untuk Ustazah tanyakan soalan kepada saya sebagai murid Ustazah pada hari ini. Dia bersedia kan Ustazah? Masya Allah, nampak Syafiqah sangat bersedia. Okey. Ha, mesti Syafiqah dengar dengan baik kan tadi kan? Ya, yeah, ha. insya Allah. Ha. Okey, baiklah. So hari ini Ustazah ada kertas dekat sini. Ha, Warna-warni, ada hijau, ada merah. Ada kuning. Okey ustazah nak Syafika pilih dulu warna apa yang Syafika suka dekat sini okay, antara baik. tiga ni um, antara tiga ustazah saya pun suspense ni nak tahu apa soalannya okey antara tiga ni uh, saya ambil yang merah dulu ustazah yang okay. paling susah ni kot <laughs> okey sebenarnya okay. soalan dia senang sahaja oh. kalau kita betul-betul dengar apa yang ustazah sampaikan tadi mm -hmm. ha okey so ustazah nak minta Syafika sebutkan tiga makanan yang halal dan juga tiga makanan yang haram. Ha, bagilah contoh apa-apa sahaja yang halal dan juga yang haram. Baik, uh, untuk saya rasa soalan senang pula Ustazah. senang <laughs> sangat. Okey, jom kita jawab. Adik-adik, murid-murid pun sama. Jom kita sama-sama jawab. Apakah tiga makanan kegemaran dan tiga makanan bukan kegemaran yang halal dan juga tiga makanan yang haram. Okey, yang pertama, saya bagi nasi ayamlah. Masya-Allah nasi, nasi ayam. ayam, yang bersih mm -hmm. yang disediakan oleh orang Islam. Ah ha, yang tu saya saya pilih yang pertama. Yang kedua nasi lemak, mak masak nasi lemak. Okay. Ah yang tu halal insya-Allah. Yang ketiga apa dia? Ah yang ketiga di tempat saya pun ada yang goreng ustaz. Okay. Ah ayam lah kot. kut. Ah okay. ketiga. Baik. Yang ke uh, untuk yang haram okay. uh, apa yang tak boleh dimakan? Uh, yang pertama sekali bangkai. Okay. Ah kan contoh bangkai lembu ke, hmm. bangkai kijang ke apa, apa tak boleh hmm. makan yang tu. Yang kedua saya pilih saya tengah beri ni macam mana ni? Ah uh, yang ke ah yang kedua contoh dekat kedai tu a mungkin penye, bukan non muslim bukan orang bukan orang Islam jadi mungkin mereka tak sembunyi dengan nama Allah jadi itu dia kedai-kedai kat situ makanan-makanan saya tak ambil dan yang ketiga haram apa dia yang tak sihat Bukan yang tak sihat macam mana ustaz yang ketiga yang mati Bersama macam bangkai. Aha. Yang ketiga sah sah macam mana sah sah. Okey. Um, Agak-agak darah boleh tak kita makan. Ah darah betul. Yang ketiga darah, darah Aha. yang tak bersih atau mengalir, kan sah sah kan? Ah ah. So, itu okay. deh. Tiga makanan okay. yang halal, Dan tiga makanan yang haram. Saya bagi dua sah sah. Kalau hmm. tadi. I... Tiga makanan yang halal. Okey, Alhamdulillah. Semua betul. Tiga yeah. per tiga. Oh, tiga per tiga. Ah, Alhamdulillah. Tapi uh -huh. kalau yang haram tu, Ustazah bantu sikit. Ustazah yeah. bagilah 2.5 per Alhamdulillah. tiga. Alhamdulillah. 2.5 pun okey, Ustazah. Ah, okey. Okey, okay. okay, Syafika, Okey, tadi kan merah dah kan? Uh -huh. Okey, sekarang ni pilih antara hijau dengan kuning. Okey, kali ini saya pilih warna kuning. Okey, warna kuning. Uh -huh. Okey, kita dengar baik-baik soalan ni, ya. Okey, soalannya. Uh -huh. Okey, apakah lafaz yang digunakan oleh ulama untuk mengistimbat hukum aa, dalam kewajipan mengamalkan pemakanan yang baik dan juga halal. Apa oh. lafaz dia? Lafaz, lafaz dia. dia. Ha. Tapi kalau soalan ni saya kalau saya tak ingat susah ni susah kan? Ha. ha jadi apa ia, ia, uh, lafaz dia? Yang saya ingat uh, ayat uh, lafaz kulu kaf lam waw alif. Kulu ha. daripada ha. ayat surah al-Baqarah ayat 172. Okey ah. bagusnya Syafika memang sangat cepat belajar dan memang senang ingat okey alhamdulillah uh, <laughs> jadi soalan ni ustazah mm -hmm. tanya lafaz sahaja yeah. okey kulu cool. tapi biasanya uh -huh. uh, di dalam peperiksaan jarang-jaranglah uh, pemeriksa um, pemeriksa tanya tentang uh, lafaz sahaja mungkin mm. bahagian objektif mungkin ada mm. tapi di bahagian subjektif dia akan Aa, macam yang ustazah terangkan sebentar tadi kalau mm -hmm. kita nak jawab soalan bahagian subjektif mestilah ada empat perkara. Aa, oh. ustazah ulang balik supaya murid-murid ingat balik apa dia empat perkara tersebut. Ah yang ingat tak murid-murid? Okey yang pertama okey mestilah ada lafaz. Lafaz kulu tadi. Mm -hmm. Okey yang kedua mestilah ada huraian lafaz mm -hmm. iaitu fi'lul am yang menunjukkan ia adalah perintah. Yang ketiga ialah kaedah usulul fiqh yang menunjukkan ia adalah wajib untuk kita mengambil makanan-makanan yang halal dan juga baik. Yang terakhir mesti ada kesimpulan hukum. Mm -hmm. Okey, iaitu kesimpulannya kita sebagai umat Islam wajib untuk mengambil makanan yang halal dan juga baik. Baik. Okey, saya dapat berapa markah Ustazah itu? Okey tadi ustazah bagi satu soalan saja ya. lafaz satu kan ya. okey satu per satu alhamdulillah Okay markah penuh markah penuh okey tu kan okey seterusnya soalan ah, tadi merah dah kuning pun sudah ya. tinggal yang hijau mm -hmm. okey ustazah tanya terus boleh, ya boleh ustazah okay. tanyakan okey apakah kepentingan menjaga pemakanan yang halal dan baik dalam pembentukan शख्सiah okey ustazah nak berapa Okey, boleh tak bagi ustazah dua je? Oh, dua je. Ha, dua. Saya sahaja. cuba ustazah, saya cuba. Okay. Uh, yang pertama sekali tadi, uh, yang saya ingat tadi tentang metabolisme, ha, uh, okay. ataupun tentang kesihatan diri kita sendiri. Jadi, uh, kepentingan untuk kita mengambil makanan yang baik serta bagus ni sebenarnya alhamdulillah. tayyiban adalah kerana kita nak tingkatkan metabolisme diri kita. Kerana apa? Kerana kita nak mudahkan urusan kehidupan kita, kan? Kesihatan tak payah fikir dah sakit-sakit tu tak ada dah. Kita nak fikir sihat insya-Allah. Dan yang kedua, kepentingan yang seterusnya yang saya boleh bagi kepada ustazah uh, untuk a uh, mendapat uh, doa kita dimakbulkan oleh Allah dan juga untuk kita mendapat rahmat serta hidayah daripada Allah Subhanahuwataala. Betul ke tak ustazah? Wah, hebatnya Syafika. <laughs> Kalau macam tu ustazah bagi 4/4. 4/4, 2 markah, 2 markah. Ya, 2 oh. markah. Satu isi yang pertama tu 2 mm -hmm. markah, satu isi yang kedua itu ialah 2 markah. Ah, ha, ustazah sebenarnya ustazah nak terangkan sedikit bagaimana kamu untuk menjawab soalan ini. Mm -hmm. Okey, jadi kita perlu letakkan isi dan juga huraian. Mm -hmm. kalau kita nampak saja soalan jenis fakta sebegini, kita perlu letak isi dan juga huraian. Jika dia minta aa, dua kepentingan, jadi, jadi kita bagi dua kepentingan, isi huraian, isi huraian. Oh, kita tak yeah. boleh bagi okey kita oh senangnya soalan ni. Jadi kita pun bagi lima isi. Mm -hmm. Tapi tak ada huraian. Oh dapat tak markah penuh? Tak dapat. Mm -hmm. Okey sebab apa? Sebab tak ada huraian. Jadi macam Syafiqah sebutkan tadi, alhamdulillah dapat markah penuh. Ada isi dan juga ada huraian. Tahniah Syafiqah. Okey ustazah, disebabkan saya dah jawab semua soalan ustazah. Ustazah macam mana ustazah? Prestasi saya pada hari ini dalam menjawab soalan ustazah. Okey, sebenarnya okey ustazah, bila ustazah tambah-tambah semua, okey soalan-soalan tadi, jawapan-jawapan oh. tadi, markah-markah uh -huh. tadi ustazah bagi 99.5 markah uh, peratus. Uh, jadi markah baik. tersebut boleh dapat serat, uh, A+ A+ ah, insyaallah saya yakin murid-murid pun sama aku okay, dapat A+ tau dalam pendidikan syariah Islam. Ya, Insya insyaallah amin ustazah tentang tajuk kita pada hari ini mengenai dengan pemakanan yang baik dan juga halal ah ya ustazah mungkin ada rumusan tentang uh, topik kita mata pelajaran kita pada hari ini baiklah okey untuk rumusan kita pada hari ini ustazah simpulkan kepada tiga poin Okay, yang pertama kita sebagai umat Islam wajib untuk mengamalkan pemakanan yang halal dan juga baik. Jadi kita perlu lihat yang halal dan juga yang baik. Bagaimana kondisi sesuatu makanan, bagaimana ia disembelih. Jadi kita perlu lihat status halal dan haram sesuatu makanan. Yang kedua ialah kita perlu mengelakkan makanan yang haram dan juga makanan yang shubha. Kadang-kadang kita ni sebagai uh, manusia kadang-kadang yang haram itu kita nampak secara jelas, tapi yang syubahah itu kita tak nampak jelas yang mana satu. Jadi kita elakkan dan tinggalkan sahaja, okay. Dan yang terakhir yang ketiga kita sebagai uh, yang um, orang Islam yang mengikut perintah mm -hmm. Allah uh, kita hendaklah menyemak merujuk kepada pakar. Uh, contohnya Zakim, okay, untuk mengetahui status halal sesuatu makanan. Baik, itu dia rumusan daripada usahasama mengenai dengan topik kita pada hari ini mengenai dengan pemakanan yang halal dan baik. Guru saya, saya yakin murid-murid semua kalau dah tahu tentang ilmu ni kita mesti nak buat latihan kan? Mesti nak buat latihan tentang soalan-soalan berkaitan dengan topik inilah. Guru saya, mana kita boleh dapat latihan tersebut? Okey, murid-murid boleh dapatkan latihan-latihan daripada website Sumberku. di sana murid-murid dapat banyak latihan tentang Uh, mata pelajaran pendidikan uh, syariah Islamiah dan tajuk ini pun banyak juga latihan. Baik, insya-Allah terima kasih sekali lagi ustazah kita pada hari ini, ustazah Shakira mudah-mudahan uh, dipermudahkan urusan uh, dan terima kasih juga kepada semua murid-murid yang menonton kami sehingga kelah ke hujung rancangan. Jadi, uh, pastikan menjada wajada, buat yang terbaik segalanya. Jadi kita tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.